Hai, hari ini saya nak goreng ikan ya. Saya mengambil ikan, letakkan garam 1 sudu kecil. Saya letak 1 camca besar serbuk kunyit. Saya pakai agak-agak saja. Letakkan 1 sudu serbuk cili. Ikis juga. Warna dia sangat cantik. Dan rasa pun memang sedap. Saya gunakan serbuk bisterik campuran tepung goreng rangup serbaguna ya. Agak-agak 2 sudu besar. Okey, kita goncangkan dia atau gaul ramas. Okey, bagi dia sebati, lepas tu kita perak selama 30 minit. Bubur dalam peti sejuk pun boleh. Okey, ikan kita sudah perak. Sekarang saya nak goreng. Panaskan kuali, masukkan minyak. Minyak kena panas sebelum kita goreng. Masukkan ke dalam kuali satu persatu biar dia masak. Tengok warna pun memang cantik dan rasa pun memang sedap. Okey, sebelah sudah masak, kita terbalikkan dia. Ikan ini makan dengan nasi bersama dengan kuah dal, memang sedap. Ini kita goreng. Okey, habis goreng memang rangup. Kita toskan ke atas tisu dan hidangkan dengan nasi yang panas. Puan-puan